Nah, pada video kali ini kita nak unboxing sebuah laptop daripada bukan daripada HP. Ini kita buat lain kali. Tapi pada video kali ini kita nak cerita tentang Subscribe sekarang dan tekan loncengnya. Tapi pada video kali ini kita nak cerita tentang sebuah laptop baru daripada Acer, iaitu Predator Triton 300. So macam mana agaknya dia punya laptop ya. Okay, so nak tak nak jom kita buka. So saya akan review sikit lah. Okay, so laptop ni sesuai untuk mereka yang nak gunakan sebuah laptop untuk game lah terutamanya. Okay, tapi nak yang budget punya lah. So ini sangat-sangat sesuai lah. Okay, you boleh try Predator Triton 300. InsyaAllah. So so saya harap audio ataupun video clear sekarang ni. Okay guys, kawan-kawan semua. Nah, ni laptopnya. Okay, wow, ada biru sekejap lagi saya tunjuk. Belum lagi guys, masih kotak lagi. Kita tepikan dulu. Okay, so screen nipis. Kita try on. Okay, film sound dia smart. Keyboard okay, ada color. Tak salah boleh setting color tu. Kita try tengok dia punya view.
Time for the mission. Get ready. Zombies incoming! Here we go! The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered. Enemy eliminated. Engaging the enemy. I'm down. Engaging zombies. Using first aid kit now. Engaging the enemies. Enemy down. Engaging the enemy. Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated. Enemy eliminated. Engaging zombies. Okey semua, so ini saja video ringkas unboxing Predator Triton 300 ataupun 300 daripada saya. Okey, insyaAllah jumpa pada video-video yang lain tentang gadget ataupun barang-barang terkini yang menarik mungkin saya boleh kongsikan di HW Studio. Terima kasih kerana menonton. So berikan komen anda, ulasan ataupun cadangan mungkin yang menarik untuk kami kongsikan kepada anda pada video-video yang akan datang insyaAllah. Okay, dah jumpa lagi. Saya Master Ray. Subscribe sekarang dan tekan loncengnya.